Saya post dekat Instagram. Okey. Okey, saya punya, saya ni minat tengok bola. Okey. Okey. Jadi biasa orang minat bola dia akan, kalau dia minat Nurul Hikmah FC, dia mesti ada jersey. Okey. Dia ada dua jersey, Selangor dengan Liverpool. Hmm. Dan saya punya prinsip ialah bila kalah je saya pakai. Sebab time tu lah diorang nak tahu. Time menang memang saya nak pakai. Time kalah aku berani pakai ke tak? So saya akan cuba pakai. Sebab tu tahun lepas memang berabuk. Saya pakai baju Liverpool cakap, senang ke? Tapi bila kalah tu masih nak pakai. Lepas tu brother ni cakap, sejenis satu kaum saja pakai. Kaum ni merupakan yang banyak datang ke negara kita untuk mencari rezeki. Pantun dia hebat betul. Kaum ni dia pakai kan. Dia cakap jangan macam tu, you racist. Kan, lepas tu dia kata, dia cuba pusing lah, dia cakap, mana saya cakap, banyak kaum pakai, banyak bangsa pakai, tapi tak, kau baca berapa apa kau tanya, kau cakap, nama kaum tu, je pakai, sahaja, maknanya satu lah, lepas tu dia pusing, awak ni sebenarnya, awak yang salah, awak yang pandang rentah kat kaum ni, bukan saya, saya cuma test awak je ultimate, test pula, lepas saya kata, okey, sekarang ni saya nak test awak, awak sedia tak, blok, halas, dia punya komitmen halas.